Sampai dah. Sempadan Negeri 9 dengan Melaka. Kita straight Tanjung Tuan. Dia dekat dengan Resort Ilham. Sampai dalam pukul 7.45. Okay, bye. Balai penerangan. Tanda sawang pun ada disediakan. Hutan ini hutan anda. Jagalah kebersihan. Jabatan Hutan Melaka. Tepi ni semua pantai. Hai, siapa? Okay. Rasa better tak payah pergi, tahu yang mandai. Sekian.
Pusat Latihan Armor.